cikgu bukan jurulatih yang hebat seperti mana yang cikgu Andros perkatakan. Cikgu adalah sedikit ilmu tentang permainan staking ini. Okey, ini adalah satu permainan baharu yang mula diperkenalkan di dalam pendidikan khas. Di Mersing ni telah diperkenalkan dalam 3 tahun dah. Start pada tahun 2020 dah silap cikgu. Sukan ini mula diperkenalkan di pendidikan khas di daerah Mersing. Okey, untuk pengetahuan awak semua, okay, sukan ini adalah satu sukan di bawah naungan Persatuan Sukan Staking yang dikenali sebagai WSSA. Seperti mana yang awak nampak di hadapan inilah logo ni. Ini adalah logo persatuan tersebut, WSSA, World Sport Staking Association. Kalau di Malaysia ni ada dia punya logo dia, sama saja logo sebegini, tapi dia cuma tambah perkataan Malaysia. Ni tak jauh beza pun. Ini buruk sikit lah. Sebab cikgu tak dapat yang lawa pun. Dapat yang buruk. Okey. Ini adalah logo SpeedStack. Biasanya logo ini akan ada pada peralatan-peralatan staking. Akan terdapat pada peralatan staking. Okey. Cikgu nak pergi terus laju ke ataupun nak perkenalkan sejarah-sejarah dia, asal usul dia, macam mana dia boleh terberanak ke apa semua. Dalam permainan ini, peralatan dia hanya ada beberapa sahaja set yang perlu awak bawa ataupun awak guna pakai. Okey, yang pertama ini adalah salah satu yang paling wajib lah. Ini dipanggil cup. Panggil apa? Cup. Satu set ni ada 12. Pastikan dia ada 12. Okey, kemudian dan pastikan juga dia ada logo SpeedStack. Ini dah mudah dah. Ni dia ada logo SpeedStack dan juga WSSA. Ada juga cawan yang tak ada logo SpeedStack. Tapi dia cawan tu dia ada dekat bahagian atas ni ataupun dekat bahagian tepi. Dia ada punya identiti dia. Yang menunjukkan cawan tu adalah cawan original. Untuk buat pergi masuk pertandingan di peringkat negeri dan juga kebangsaan ataupun international, dia perlukan cawan yang original. Tapi untuk peringkat negeri memang diorang akan tetapkan kena guna peraturan yang telah ditetapkan oleh WSSA. Ini satu cawan. Kedua ini timer. Ini small timer. Ini big timer. Ini jam yang kecil. Ini yang besar. Okey. Kalau cikgu tekan, dia akan on kat sini. Ada benda tu. Rosak dia. Dia rosak. Itu je lah yang dia okey lah tu. Okey ni kan. Okay, kalau cikgu tekan ni nanti, dia akan paparkan masa di sini. Ini tujuannya untuk memudahkan juri untuk melihat masa awak. Sebab juri dia akan duduk di hadapan ni macam ni. Macam ni lah sebijik ni dia duduk. Dia akan lihat masa di hadapan ni lah. Okey, nanti cikgu akan cerita lebih lanjut lah mengenai juri. Okey, kalau tak ada ini, tak apa. Ini bukan satu keperluan. Ini macam tambahan saja. Tapi dia lebih bagus kalau ada lah, memudahkan awak untuk bermain. Kalau tak ada benda ini, dia akan mengganggu awak sedikit. Awak perlu cabut, perlu tunjuk di kamera. Lepas tu kena reset lagi, kena tunjuk lagi kat kamera, kena pasang balik. Macam tu lah. Cabut, tunjuk, cabut, tunjuk. Okay. Kalau guna ini, dah tak payah cabut lah. Senang. Tapi tak apa kalau awak pergi ke pertandingan peringkat negeri secara bersemuka, benda ni dah ada. Awak cuma bawa mat, cup, cawan ni dan juga timer yang kecil ni. Dah cukup. Yang besar ni dah ada dah. Awak cuma tinggal datang, cocok. Ya? Okay, ni adalah peralatan yang perlu ada. Yang ketiga, seterusnya ni mat. Jawab bagi mat eh. Bagi dia bagi apa mat eh. Ni lah pelapik dia. Okey, pelapik dia perlu ada wajib. Okey, kerana pelapik ini adalah kawasan pertandingan.
Ini adalah arena kawasan pertandingan dan selain daripada itu juga dia membantu untuk memegang cawan ni lah supaya tak ter ada dia boleh grip sedikit. Kalau tak ada mat ni dia akan licin. Tapi peraturan dia memang kena ada mat kerana ini adalah kawasan arena pertandingan. Okey. Ada berapa peralatan? Tiga. Satu cup, satu set 12 cawan. Kedua timer. Ketiga mat. Okey, ada tiga sahaja. Okey. Cikgu dah tanya orang baru keluar. Okey, ini adalah mat G5. G5 ni keluaran yang terbaru. Okey, keluaran yang terbaru yang telah ditetapkan oleh WSSA, oleh Persatuan untuk Kejohanan Pertandingan Peringkat Bangsa Peringkat Antarabangsa International perlu pakai G5. Begitu juga dengan timer lah. Ini timer G5. Timer G5 ni dengan timer G4 tak sama. Beza dia pada sentuhan ni. G5 dia ada cop jari. Awak kena letak ibu jari ni. Baru dia boleh berfungsi. Kalau awak tak letak ibu jari, awak cuma letak macam ni saja, dia tak akan berfungsi. Kena letak ni, baru berfungsi. Tapi untuk peringkat negeri, untuk peringkat khas, dengan peringkat kebangsaan, peringkat khas, masih boleh guna pakai yang ini. Tak ada masalah. Hanya untuk yang WSSA punya game sahaja, dia akan pakai G5. Okay, eh? Yang ni mat G4. Ini G4. G4 dengan G5 dia tulis kat button ni. Timer G4 untuk mat G4. Timer G5 untuk mat G5. Kalau timer G4 awak masukkan dekat mat G5, tak boleh. Dia punya button dengan lubang dekat timer ni tak sama. Okay. Seterusnya, ini timer G4 yang ini. Okay, ini timer G5 yang saya cakap tu ada perlu dengan cop jari. Awak punya jari tu kan. Okay, ini timer besar untuk paparan kepada pihak juri. Okay, ini cup staking yang professional punya. Yang ini beginner punya untuk pemula. Tapi walaupun dia beginner, ada juga yang professional. Dia selesa gunakan yang beginner. Bergantung kepada pemain. Kalau awak rasa awak lebih selesa guna yang ini, gunakan yang ini. Kalau awak selesa gunakan yang profesional, gunakan yang professional punya. Beza dia ada lubang di atas. Lubang di atas yang professional punya ni besar. Yang beginner kecil je. Lubang angin dia kecil. Itu je beza dia. Lepas tu yang kedua, dia punya ketebalan cawan ni. Ni keras, tebal. Yang ni dia sedikit lembut. Dia boleh tekan-tekan, boleh kita kenyal. Okey, ni. Okey, ni set lengkap dia lah. Set lengkap yang perlu awak bawa semasa ni. Jadi yang gambar yang awak nampak tadi tu, itu adalah set lengkap yang perlu awak bawa masuk ke game. Okey. Cawan, mat dan juga timer kecil. Ini tak payah bawa pun tak apa. Sebab ini akan diuruskan oleh pihak pengelola ataupun juri yang akan sediakan semua ni. Yang ini sahaja. Tapi mat timer dengan mat cup dengan timer awak kena bawa. Boleh? Faham? Okay, ada apa-apa pertanyaan tak tentang peralatan? Boleh tak guna cawan plastik minum tu? Tak boleh. Sebab itu tak dikategorikan sebagai cawan yang dihaskan untuk permainan ini. Tapi kalau dia tak ada peraturan, maksudnya boleh guna mana-mana cawan, dia ada tetapkan begitu, tu boleh pakai. Boleh pak? Pakai. Okay, tak ada apa-apa nak cakap kan? Okey, tak apa. Kalau awak beli ni nanti, ataupun Cikgu Ros Sailin, ataupun Cikgu awak ada beli, awak akan dapat tangkai ni tau. Dan tangkai ni ada satu kitchen. Dekat kitchen ni ada QR code. Awak boleh scan. Dalam ini ada tutorial cara permainan daripada peringkat asas sampailah yang peringkat ikut peraturan punya. Perkara yang dibolehkan dan juga perkara yang dilarangkan. Semua ada kat dalam ni.
tutur dia. Tapi dalam bahasa Inggeris lah. Siapa yang tahu bahasa Inggeris dia akan faham. Masalahnya bahasa Jawa belum ada. Okey, ini adalah terms yang digunakan pakai di dalam permainan sukan staking. Clean, clean, scratch, upstack, downstack. Ini adalah terms yang biasa digunakan pakai. Clean dan scratch ni biasanya semasa di dalam permainan lah. Nanti scratch ni banyak lagi pecahan-pecahan dia. Apa itu scratch? Clean ni staking dalam bahasa Melayu apa? Staking dalam bahasa Melayu susun cawan. Upstack dengan downstack ni perkara yang awak kena ikut peraturan dia. Pertama sekali kena upstack, kemudian kena downstack. Okay, apa itu upstack, apa itu downstack ni saya akan tunjukkan lah. Okay, ini scratch. Scratch perkara biasa yang banyak berlaku kesalahan. Hands on to stacks dan juga feed the fumble. Ini juga akan tunjukkan juga nanti pada awak. Okay, kita tak apa. Pergi sini dulu. Okay, pertama kita pergi yang disiplin permainan. Okay, dalam permainan sukan staking ada tiga disiplin wajib. Tiga disiplin wajib yang awak kena main. Dan tiga-tiga ni awak kena bermain sebaiknya. Okay, pertama dia panggil disiplin 1, susun cawan 3-3-3. Disiplin 2, susun cawan 3-6-3. Disiplin yang ketiga dipanggil cycle. Okay, yang pertama apa? 3-3-3. Yang disiplin kedua 3-6-3. Disiplin yang ketiga dipanggil cycle. Okay, apa itu 3-3? Apa itu 3-6-3? Apa itu cycle? Cikgu akan tunjuk nanti. Okay, pertama permainan 3-3-3. Cawannya ada 12 kan? Satu menara ada 12. Awak letak 3 di tepi, 3 di tengah, 3 lagi di tepi. Menara pertama, menara kedua, menara ketiga, 3-3-3. Ada baki lagi 3 cawan, kena letak di bawah meja. Tak boleh letak dekat sini. Memang tak dibenarkan. Tak dibenarkan berada di atas meja semasa permainan game lah. Kalau masa latihan tak apa. Okay, yang ni nanti awak letak awal lah. Okay, 3-3-3. Okay, ni disiplin yang satu. Okay, awak kena tahu kekuatan tangan awak. Dominan tangan awak tu mana dulu, kanan ke kiri? Kalau macam cikgu, cikgu kekuatan cikgu tangan ke kanan. Okay, bila tangan kanan cikgu adalah yang paling dominan, ini adalah tangan nombor 1. Yang ini tangan nombor 2. Okey, bagus. Cikgu akan mulakan di belah kiri. Sebab tangan cikgu dominan di tangan kanan, jadi kena mula di belah kiri. Kalau awak dominan tangan kiri, awak kena mulakan di belah kanan. Itu je. Boleh kan? Okey, macam mana awak nak tahu kekuatan tangan awak kiri ke kanan? Tengok masa awak menulis. Siapa menulis tangan kanan, memang dia akan kekuatan daripada tangan kanan lah. Siapa yang menulis tangan kiri, kekuatan daripada tangan kiri. Okay, cikgu, tangan cikgu yang kanan ni nombor 1, yang ni nombor 2. Cikgu mula pada belah kiri. Okay, mula pada belah kiri, awak naikkan tangan nombor 1 naik, kemudian tangan nombor 2 naik ke atas. Okay, ini dipanggil upstack. Okay, dipanggil apa? Upstack. Mesti dua-dua tangan berfungsi. Tangan 1, tangan 2. Upstack, tangan 1, tangan 2. Upstack, tangan 1, tangan 2. Tangan 2. Okay, ini belum lengkap lagi eh. Okay, kita baru naikkan. Kemudian kita turunkan balik. Mula di sini. Nak turun pun pastikan mula di sini juga. Turunkan pakai dua tangan juga. Downstack. Ini dipanggil downstep. Turunkan, downstep, downstep. Okey, dah. Itu je. 3-3-3. Boleh? Faham? Jelaskan? Okey. Cikgu ulang balik. Tadi kalau awak perasan, masa cikgu naikkan,
upstep ni, kemudian cikgu downstep. Yang menara ketiga ni cikgu turunkan guna dua tangan kan? Betul. Okey, untuk makluman juga, untuk menara ketiga ni awak dibenarkan turun gunakan satu tangan. Dibenarkan. Hanya menara ketiga sahaja. Menara pertama, menara kedua tak boleh. Ketiga sahaja yang tak akhir ni. Okey, ni kalau awak mula sebelah kiri. Kalau awak mula belah kanan, permainannya sama juga. Up step, up step, up step. Turunkan sebelah sini ke sini? Sebelah sini kan? Okay. Turunkan. Okey dah, itu saja. Jelas? Jelas. Okay. Kita tahu yang ni awak rata-rata dah mahir. Yang ni tak ada masalah. Sebab dia mudah. Okey, sekarang disiplin kedua. 3, 6, 3. Haa. 3, 6, 3. Okey, siapa yang mahir ni? Okey, 3, 6, 3. Okey, 3, 6, 3. Nanti perbezaan dia dekat cawan tengah ni saja. Yang ni, menara pertama dengan menara ketiga ni sama macam awak naikkan upstep dengan downstep masa dekat disiplin 3-3 tadi tu. Sama je. Okey, cuba tunjuk untuk 3, 6, 3. Naikkan menara 1, tangan nombor 1, tangan nombor 2. Menara kedua, tangan nombor 1 awak kena ambil 3 cawan. Tangan nombor 2 ambil 2 cawan. Tangan pertama, cawan dia mesti lebih daripada tangan nombor 2. Ha. Kemudian letak saja macam ni. Dah. Okey, nampak kan? Okey. Kemudian kita boleh balik. Ambil 3, ambil 2, letak je. Macam tu. Naikkan apa-apa. Boleh. Ini awak kena berlatih selalu. Ini kena berlatih selalu. Setiap hari lah kalau boleh. Ambil je. 3, 2. 3, 2. Nanti lama-lama tangan awak tu dah kenal. Dia punya jari ni dah kenal cawan. Ambil 3, ambil 2. Kalau awak tak biasa, kawan-kawan awak yang tak biasa, mungkin dia akan ambil semua. Dia akan kira dulu. 3 dia letak. Betul? Okey. Yang ini sama, kejap. Okey, menara yang ketiga awak naikkan upstep. Okey, ini dah selesai ke belum? Belum. Sekarang untuk lengkapkan dia 3, 6, 3, awak kena buat down step. Turunkan tangan 1. Yang menara tengah awak kena kopakkan dia. Jangan kesiankan dia, kopak dia. Tangan 1 ke atas, tangan 2 di bawah. Wow. Kalau awak mula sebelah sini, dominan tangan kiri, tangan kiri ke atas, tangan kanan di bawah. Kopakkan dia. Macam ni, satukan. Okey, boleh? Kita balik. 3, 2, naik. Turunkan. Masa nak downstep, kopak. Satukan. Yang ini, satu tangan cukup. Biasakan yang menara ketiga ni guna satu tangan je. Okey, selesailah disiplin yang kedua. 3, 6, 3. Okey, sekarang cikgu masuk disiplin yang paling susah. Cikgu Asif dia mampu. Dia pandai. Kita cikgu Asif dia pandai. Okey, 3, 6, 3. Untuk disiplin yang ketiga iaitu cycle, kita akan mulakan dengan cawan 3, 6, 3. Cycle. Mulakan dengan cawan 3, 6, 3 dan berakhir pun dengan cawan 3, 6, 3. Kedudukannya sebegini untuk cycle. Okay, pertama, cycle. Boleh ikut tak ni? Boleh ikut lagi? Okay, cycle. Awak kena naikkan step seperti macam mana awak naikkan cawan 3, 6, 3 tadi. Itu untuk cycle. Step yang pertama. Okey. Turunkan balik down step. Menara ketiga, awak turunkan satu tangan, bawa tarik dia pergi ke menara satu. Ingat menara ketiga masa awak dah turunkan tu, tarik dia pergi ke cawan ke menara nombor satu. Tak boleh
awak turunkan menara 3. Yang menara 1 ni pergi ke menara 3. Tak boleh. Ini batal. Pastikan menara ketiga yang dibawa pergi ke menara 1. Sebab awak mula di sini tadi kan. Okey, naikkan. Ni sebab masa awak tarik ni ke menara 1, sini 3, sini 3. Awak ambil ialah 2, sini pun ambil 2. 2 2. Tinggal naikkan. Macam tu. Yang menara kedua 3 2 sama juga naikkan. Okey, dan tadi kan 3 6 3 awak downstep kan. Menara ketiga pergi ke menara 1, awak naikkan dia jadi 6 6. Menara 6 6. Okey, daripada menara 6 6 awak kena downstep kan. Kopak macam biasa. Okey. Hanya ambil satu je. Satu kali je. Sekejap, ulang balik. Downstep. Satukan. Pastikan tangan satu ada cawan, tangan dua pun ada cawan. Satukan dekat menara kedua. Gaya-gaya. Satu. Satu menara. Okay, jadikan dia satu menara. Ulang balik kan? Cukup. Ulang balik supaya awak dapat ikut. Okey. 3 6 3 cycle, ni pemula, naikkan up step. Ni. Kemudian kita pergi down step. Ni down step. Turunkan menara ketiga, bawa pergi ke menara satu, naikkan. Okey. Ni upstep kan, jadikan dia 6 6. Okey, 1 2. Okey, itu belum siap lagi kan? Ha, belum. Oh. Dia belum siap lagi ya. Okey, jadikan 6 6 kan. Dia nak tahan dengan 2 eh, 6 6. Tengok eh. Masuk kau pak. Awak boleh nak satukan ni dengan menara yang kedua, awak boleh boleh ngiring gini ataupun awak boleh kopak gini. Terpulang pada awak. Kalau boleh cuba ngiring lah. Haa, selesa. Jadi kan ada satu menara. Ambil satu cawan, tangan satu. Ambil satu cawan, tangan dua. Dua. Tinggalkan 10 di tengah-tengah. Satu letak begini, satu lagi berlawanan. Haa, terpulang. Sama ada awak boleh begini ataupun begini. Bertepuk, tepulah. Pastikan dia berlawanan. Buntut dekat atas, satu. Mulut dekat atas, satu. Okey? Yang tak dibolehkan, yang tak dibenarkan, begini. Ini batal. Yang ini pun batal. Pastikan dia berlawanan. Okey, jadi, satu, sepuluh, satu. Tangan satu, ambil 5 cawan. Tangan dua, ambil 4 cawan. Tinggalkan satu cawan di bawah. Buat tapak 4 cawan. 1 2 3. Tadi kan ada satu kat tengah kan. Bila awak susun dia ada 4. 1 2 3 4. Okey. Kemudian tangan satu letak di tengah. Jangan letak di tepi eh. Pastikan letak di tengah. Kalau awak letak tepi nanti susah. Letak di tengah. Yang ni kena ikut. Macam tu. Nanti buat eh. Nanti dia buat eh. Sama-sama. Angkat satu. Sorry. Angkat 5. Angkat 4. Susun. Jadikan dia 4. Letak 1. Naikkan. Okay, dia akan jadi macam ni. 1. Menara 10. 1. Okay. Kemudian kita nak downstackkan dia. Nak akhirkan dia. Ha, yang ni susah. Ha, yang ni paling susah. Nak down stack. Ambil satu letak kat atas, satu lagi letak kat bawah. Okey. Ni kan cikgu tunjuk satu persatu. Kalau cikgu ingat lagi lah. Okey, ni letak yang pertama kat atas, awak turunkan dia. Yellow. Tangan yang kedua letak gini, pun awak turunkan. Okey. Boleh? Ambil semua, ambil satu.
Tangan nombor 1 ambil semua, tangan nombor 2 ambil sah. Satu. Serumkan balik. Benar. Dia akan jadi 3, 6, 3. Ini dinamakan cycle. Boleh? Okay, cikgu ulang balik awak tengok eh. Cikgu buat daripada mula sampai habis. Okay, cycle. Up ten. Seteraikan. Kemudian kita downstepkan dia. Menara ketiga, bawa pergi ke menara 1. Naikkan jadi menara 6. Menara kedua, jadikan dia 6 juga. 6, 6. Okay, kemudian kita nak satukan untuk jadi satu menara 12. Ambil satu cawan, ambil lagi satu cawan, letak begini. Ikut keselesaan awak. Okay, ambil 5. Yang ni ambil 4. Buat 4 di bawah. Letakkan. Okay, ambil cawan. Turunkan. Ambil tangan satu semua. Ambil ini sah. Satu. Jadilah 3, 6, 3. Ini adalah disiplin yang ketiga. Disiplin wajib yang awak kena bermain ketiga-tiga permainan tu. Boleh? Maksudnya kalau main tu dia akan ada tiga-tiga kategori lah. Budak akan main tiga-tiga? Haa, main ketiga-tiga. Kalau online kena buat rakaman ketiga-tiga ni. Kalau bersemuka, masa budak pergi ke meja ni bermain pengadil kat depan, dia akan main semua set terus. Display 1, display 2, display 3, dia akan terus main kat situ juga. Maksudnya tiga-tiga kena Arif lah. Haa, tiga-tiga kena Arif. Boleh? Boleh. Okey, untuk permainan ini, disiplin ni, hadiah dia kalau awak pergi masuk pertandingan. Okey, hadiah dia, dia bukan kira semua game yang awak main tadi tu untuk keseluruhan hadiah. Cikgu pergi ke dia punya game yang sebenar dekat JB baru cikgu nampak. Setiap disiplin ada hadiah masing-masing. Disiplin 1 tadi yang 3-3 ada hadiah dia 1 sampai 10. Disiplin 2, 3, 6, 3 pun ada hadiah 1 hingga 10. Cycle pun ada hadiah dia 1 hingga 10. Sebab ada pelajar mungkin dia laju dan dia mahir pada disiplin 3, 6, 3. 3, 3, 3 dia tak laju. Cycle dia tak laju. Tapi 3, 6, 3 dia laju. Jadi antara ketiga-tiga disiplin tu awak kena ada satu game yang awak betul-betul power. Awak boleh capai masa yang terbaik lah. Tapi biasanya pelajar lebih suka beat cycle dengan 3D3. Kena belajar hari-hari lah. Okay, okay. Ni dia punya disiplin permainan. Okay, kemudian dia ada permainan tambahan. Dia panggil hatch to hatch, head to head. Lagi satu relay dan juga double. Hatch to hatch, relay dan juga double. Itu permainan tambahan lah. Biasanya kalau dah masuk yang wajib, yang tu pun masuk dah juga. Kalau boleh hatch to hatch tu cikgu belum nampak lagi dia punya game permainan dia macam mana. Tapi kalau ikutkan kata kawan cikgu yang pergi ke Singapura yang baru-baru ni, dia kata lebih kurang macam relay sahaja. Nanti cikgu akan tunjuk macam mana game relay, macam mana game double. Hatch to hatch cikgu tak boleh nak tunjuk sebab cikgu belum nampak lagi dia punya situasi game tu macam mana. Okay, double. Siapa nak jadi partner cikgu? Ya. Rafiq kan? Okay, ni double eh. Double dia akan bermain cawan 3, 6, 3. Dia akan main disiplin yang 3, 6, 3. Double ni maksudnya cikgu, kalau cikgu berdiri sini, cikgu akan jadi tangan kanan. Kalau Wafi berdiri sebelah sini, Wafi kan? Kalau Wafi berdiri sebelah sini, dia akan jadi tangan kiri. Tangan kanan dia kena simpan dekat belakang. Tangan kiri cikgu kena simpan dekat belakang. Ini dipanggil dah double. Tepuk peluk, apa? Okay. Biasanya pemainnya yang dah serasi dia akan ada kedudukan dia sendiri. Ada yang macam ni. Tengok pada pemain tu. Ada yang dia berdiri tegak macam ni. Okay. Ini adalah double.
bila cikgu jadi tangan nombor 1, tangan kanan, dia naik. Jadi tangan nombor 2, tangan kiri, cikgu yang akan mulakan dulu lah. Sebab dia akan mula di sini kan. Dia boleh lah. Cikgu akan angkat cawan 1, dia akan angkat cawan 2. Cikgu akan ambil 3, dia akan ambil 2. Okey, naikkan. Okey, cikgu akan ambil cawan 1, dia akan ambil cawan 2. Okey, ni up step. Bila down step, inilah dia, dia panggil dah. Boleh naik sekali. Dia naik. Kalau dia cikgu terambil dua, dia boleh ambil 3. Tak ada masalah. Kenapa menggigil? Yang serasi dengan awak. Semua disiplin lah. Ada maksudnya semua disiplin boleh main double lah. Double biasanya dia boleh mix umur berapa-berapa tak kisah. Dia bebas. So, kalau yang lah macam di, tu pun ada kategori umur jugalah. Kategori apa? Maksudnya kalau display 363 tu ada umur, ada kategori umur ke? Umur. Dia terbuka. Dia terbuka. Biasanya open lah. Biasanya dia ada aktiviti untuk mak dengan ayah. Mak dengan ayah pula. Maksudnya mak dengan anak. Ada pun ayah dengan anak. Maksudnya kalau ada game open nanti, awak bawa lah ayah dengan mak. Jadi partner pasangan double. Dengan cikgu pun boleh. Okay, tu double. Itu relay. Relay dia perlukan satu tim 4 orang. Ada meja tak? Satu, dua. Okay, siapa nak jadi relay? Empat orang. Dia boleh mix. Relay dia boleh mix laki perempuan. Dia boleh. Jarak daripada meja ke garisan sana 7 kaki. Dia punya jarak. Tak cukup je kaki. Contoh. 7 kaki pun mula daripada sini lah. Nanti mereka ni akan beratur dekat garis satu garisan. Ada satu garisan. Kawan-kawan awak ni, dia kena berdiri di belakang garisan tu. Tak boleh melepas di garisan. Kalau dia lepas pada garisan, jangan batal lah. Kalau kawan awak daripada sana berlari ke sini nak tukar orang, kawan tu belum habis lagi masuk ke garisan, yang dah keluar dulu pun batal. Dia ada garisan dia. Jarak daripada garisan ke meja tu 7 kaki. Contoh eh. Siapa orang pertama? Bila dia pemula masa, dia tekan masa, dia dah naik, dah siapkan
disiplin ni dia tak boleh tamatkan masa tu. Oh, tak boleh. Orang last lah. Ah, orang yang keempat. Orang keempat yang kena tamatkan masa. Awak cuma pemula je. Untuk tamatkan masa bukan orang keempat. Tamatkan masa orang keempat. Jadi orang kedua, orang kedua dengan orang ketiga kena ingatlah awak jangan touch masa. Orang keempat pun jangan touch masa. Awak hanya touch masa selepas awak dah completekan 363 tu baru awak touch. Itu orang keempat. Boleh? Okey, contoh eh. Meja belakang untuk manaskan badan. Meja tengah-tengah untuk awak tunggu giliran untuk bermain. Meja depan adalah meja untuk awak bermain di depan pengadil. Maksudnya awak sampai je awak akan dapat nombor. Nombor badan. Dia akan bagi nombor badan. Dia permainan ni dia tak akan panggil nombor 363 ataupun bagi nama Wafi, tak ada. Awak datang, awak dapat nombor badan, awak terus pergi meja manaskan badan tu. Awak main kat mana badan tu. Main, lepas-lepas-lepas. Dia satu meja tu ada dua orang. Tak siapa-siapa, awak memang tak akan kenal lah. Awak akan main. Awak rasa awak dah bersedia, dah panaskan badan. Awak pergi je terus masuk ke bahagian meja kawasan nombor dua tu. Untuk
persediaan awak nak pergi ke peringkat ketiga. Nanti masuknya meja kedua tu, lebih kurang ada 3 lapis meja. Awak masuk je lah. Main, nanti orang ke depan dah gerak kan. Awak daripada belakang pergi ke depan. Pergi ke depan. Ha, sampailah, baru turn awak pergi ke tempat pengandil. Dia, awak sendiri yang bersedia untuk berjumpa dengan pengandil untuk bermain. Bukan dipanggil. Tak. Kalau lagi awal awak pergi, lagi cepatlah awak habis. Ha, macam tu. Tapi kalau lagi awal awak pergi, lagi lamalah awak menunggu untuk sesi hadiah. Sebabnya awak habis awal kan. Macam cikgu itu, cikgu bawa budak cikgu. Dia habis awal, pukul 10 dah habis. 10 nak pergi ke 12 untuk sesi hadiah tu ada lagi 2 jam. Ha, kita orang pergi beli lah. Musim-musim lah. Peringkat negeri je. Yang yang kebangsaan itu, yang open. Penuh. Main kat ni aku betul. Paradimol. Ramai. Ramai budak Cina. Tak, maksudnya pernikah khas ke memang semua kategori? Semua kategori. Tapi untuk budak pernikah khas dia ada kategori dia. Kategori special staker. Tapi untuk kategori pernikah khas tak ramai tau peserta. Maksud dia ada peluang lah. Dia ada peluang. Dia memang ramai peserta. Pernikah khas daripada Melaka, Pulau Pinang semua datang. Tapi dia akan pecah-pecah yang kategori itu ikut umum. Dia kalau macam sukan yang awak masuk, biasanya kan kategori senior, junior kan. Kelompok dia kan, kalau senior umur daripada sekian sampai sekian kan. Kalau macam yang staking ni, dia umur dia contoh umur 11 hingga umur 15. Satu team, satu kelompok. Dia ada pecahan umur dia. Lepas tu dia, itu ikut pecahan umur. Kemudian dia ada pecahan level pula. Level ni biasanya pihak WSSA yang tentukan lah. Dia berdasarkan permainan-permainan yang terdahulu. Kalau awak masih baru lagi, dia kira level 1 lah. Nanti bila dah ranking duduk, macam ranking, macam chess kan ada ranking kan. Jadi bila awak masuk dalam kelompok tu nanti, awak tengok 4 orang je bersaing. Tak ramai lah. Macam jadi kat situ, kalau awak join yang open punya peringkat kebangsaan, kalau awak tengok kelompok awak umur 12 hingga 14 contoh. SS lelaki 11 hingga 14. Level 1. 5 orang je. Jadi awak dah ada hadiah lah dalam tangan. Sebab hadiah daripada nombor 1 sampai nombor 10. Ini dia nombor 5 tu. Tak ada boleh hadiah. Okey. Ini adalah dia punya sesi kunjungan. Cikgu nak, tadi cikgu bagi tahu dia punya disiplin-disiplin permainan kan. Okey, setiap disiplin ni, disiplin 3-3, 3-6-3 dengan cycle yang wajib ni, kalau awak bermain di depan pengadil, awak dah main semua ni depan pengadil, time tu juga. Tapi kalau rakaman, senang. Rakaman awak boleh buat 3-3 dulu, tak dapat masa yang cepat, ulang balik, macam tu je lah. Okay, kalau untuk setiap permainan ni 3-3, 3-6-3, cycle, dia akan ada percubaan. Percubaan 1, percubaan 2, percubaan 3. Percubaan 1, percubaan 2, percubaan 3 ni dia akan ambil masa yang terbaik bagi setiap disiplin yang awak bermain. Tapi sebelum nak bermain percubaan 1, percubaan 2, percubaan 3 ni, awak akan ada latihan. Dia begini, masuk cikgu, awak sampai je depan juri, juri akan cakap dua kali latihan. Dua kali latihan tu maksudnya awak akan bermain susun cawan tu tanpa set masa. Macam latihan biasa. Macam latihan biasa. Dia macam untuk memanaskan badan awak. Untuk awak punya otot, untuk otot awak bersedia. Sebab bila awak bermain staking ni, awak main nampak macam mudah tau. Tapi bila awak bermain berhadapan dengan juri, awak rasa macam gugup. Gigi macam Wafi tadi lah. Dia melibatkan awak punya ni. Persediaan awak tu. Tu sebab dia ada dua kali latihan tu awak main lah. Sama-sama je beri crack. Tak apa, set masa main je. Main, awak nak main laju ke, nak main slow ke, pulang. Tapi itu adalah awak punya operation awak lah. Persediaan awak. Okay, ni dua kali latihan. Okay, dua kali latihan tanpa set masa. Tak ada masalah. Nanti pengadilan akan cakap percubaan 1 ataupun test 1. Barulah awak set masa. Percubaan 2 pun baru set masa. Percubaan 3 baru set masa. Okey, habis satu disiplin. Nanti baru pergi disiplin yang seterusnya, 3-6-3. Pun begitu juga. 2 kali latihan tanpa set masa, 3 kali latihan set, 3 kali latihan pula. 3 kali percubaan set masa. Cycle pun sama. 2 kali latihan tanpa set masa,
3 kali percubaan set masa. Okey. Untuk double double yang berpasangan pun sama. 2 kali latihan tanpa set masa, 3 kali percubaan set masa. Kecuali yang relay. Relay tak ada 2 kali percubaan, 2 kali latihan tak ada. Dia terus main je. Dia akan ambil masa yang terpantas sekali juga. Itu untuk relay. Okey, ada apa nak tanya? Tak ada. Okay, ni prelim. Prelim ni maksudnya macam peringkat pemilihan. Nanti daripada prelim ni dia akan ambil, dia akan susun ikut masa yang terpantas. Nombor 1 siapa, 2 ke 3. Nanti barulah kalau lebih daripada 10 penyertaan, contohlah game Special Staker umur 11 hingga 13 tahun. Level 1 ada 20 penyertaan contoh. Jadi bila 20 penyertaan, bila awak buat prelim ni, dia akan ambil 10 peserta sahaja yang terbaik untuk pergi ke final. Macam tu. Boleh? Okey. Nanti kalau final pun sama juga, konsep dia begini. Sama juga. Okey. Seterusnya cikgu akan cerita tentang peraturan. Boleh lagi tak? Peraturan last. Boleh. Kalau last tu boleh. Lepas peraturan baru kita buat training. Okey. Okey, ada. Okey, peraturan pertama. Okey, peraturan yang pertama, pastikan alat adalah alat yang ditetapkan oleh pihak WSSA. Okey, kalau luar daripada peralatan yang ditetapkan, kira tak boleh bawa masuk pertandingan. Hanya yang ditetapkan sahaja yang boleh bawa masuk pertandingan. Okey, satu. Alat lah. Yang macam mana cikgu terangkan tadi di peringkat awal. Okay, yang kedua, tentang cara permainan mengikut disiplin yang dimaklumkan 2 kali latihan, 3 kali percubaan. Mesti awak kena buat. Jangan awak terus tak nak buat 2 kali latihan, awak cuma buat 3 percubaan je. Saya nak buat 3 percubaan lah, tak nak buat 2 kali latihan. Kalau awak tak nak buat 2 kali latihan, awak buat terus 3 kali percubaan, set masa, dia akan ambil 1 je. Kerana yang 3 kali percubaan tu, percubaan 1, percubaan kedua tu dikira sebagai latihan. Sebab walau macam mana sekalipun, dia tetap kena buat 2 kali latihan. Kalau awak tak nak buat 2 kali latihan, awak cuma nak, saya nak buat 3 percubaan terus lah, saya tak nak buat latihan. Tetap pengadil akan anggap awak yang percubaan 1, percubaan kedua tadi dikira sebagai latihan. Dia ambil yang nombor 3 tu je lah? Dia ambil nombor 3 tu saja. Jadi nak tak nak latihan tu tetap kena buat. Itu memang peraturan dia. Okey, kemudian yang ke seterusnya mengenai masa. Masa ni awak kena tengok timer yang awak gunakan. Kalau G4, sentuhannya begini sajalah. Kalau G5, jari yang macam cikgu cakap tadi tu kan. Tapi dia G5 tu dia boleh setting tanpa sentuhan ibu jari. Guna perut jari je pun boleh. Tapi biasanya maksudnya begini lah, tanpa sentuhan ibu jari ni. G5 tu dia boleh ubah setting. Tapi biasanya untuk pertandingan memang dia tak pakai G5 lah. Cop jari. Okay, ni untuk sentuhan masa ni, peraturan dia. Okay, peraturan dia hanya kawasan ni saja yang dibenarkan. Kawasan ni je yang dibenarkan. Begini dibenarkan. Begini dibenarkan. Begini masih lagi dibenarkan. Begini pun masih lagi dibenarkan. Begini ke? Yang tidak dibenarkan? Ini pun dia masih dibenarkan. Begini ya? Ini. Lagi ni? Ini. Yang tak dibenarkan yang melepasi daripada bahagian ni. Ini tak digunakan. Ini batal lah. Okay, jadi bisa awak sentuh tu. Ini pun boleh. Ini pun boleh. Mana yang awak pantas. Okay. Terusnya, arena pertandingan. Dalam mat sahaja. Pastikan cawan berada di dalam mat arena awak bermain. Kalau main dalam masa main kita keluar, masih boleh lagi, tak batal lagi. Bawa masuk. Bawa masuk selagi awak tak stop masa.
Tapi kalau awak dah stop masa, mat ni kat luar. Eh, mat pula. Cup ni dekat luar daripada mat. Tapi awak dah stop masa. Yang ni batal. Eh, yang ni batal. Tapi kalau dia terkeluar separuh macam ni, ini masih dibenarkan lagi. Masih dibenarkan lagi. Tak scratch lah. Okey. Okey, seterusnya masa nak start. Sikit. Okey, masa awak nak start, awak boleh start macam ni, macam juga Erin, tak masalah. Ini pun boleh. Tak masalah. Ini pun boleh. Mana yang awak rasa selesa? Jangan gini. Ini je tak boleh. Ini batal. Ini batal. Masa nak start. Okey. Untuk start, bila awak nak bersedia macam ni, tangan awak ni, ni kan, awak bersedia kat bahagian ni. Ini nak menunjuk macam ni boleh tau. Tapi kalau jari awak menyentuh, belum start lagi tapi dah sentuh cawan, ini batal. Maksudnya tak sentuh cawan untuk bermula. Okey. Ini ikut kesesatan awak. Ada memang kalau yang dah professional cawan ni memang betul-betul dekat dengan timer. Kalau dia dah betul-betul mahir. Ada yang macam ni. Ini yang memang dah betul-betul, kalau awak tengok budak-budak yang dah mahir, dia memang macam ni. Dia memang dah ready, dia terus angkat je terus naik. Tapi ada yang tak ready, dia macam ni lah. Jauh. Ni akan ada kerugian sedikit masa lah. Okey eh? Contoh tunjuk permainan eh. Masa awak naikkan tu. Ni up step. Ni awak turunkan balik pun daripada sini. Ini boh. Boleh. Tetapi masa awak naikkan begini, awak down step tak ikut tempat yang masa awak mula naik. Awak down step daripada sini pula. Berlawanan. Ini tak boleh. Batal. Okey. Seterusnya masa upstep, masa awak nak main. Main. Tiba-tiba tangan awak ni terlanggar ni. Jatuh. Ni awak dah naikkan dah. Ni jatuh kan? Masa jatuh ni awak dah naikkan. Ni tak boleh tau. Jadi apa yang perlu buat, awak kena patah balik. Betulkan ni. Baru boleh naik. Tak patah. Macam tu. Baru dia tak patah. Boleh? Okey. Seterusnya. Masa awak tengah main lagi. Naikkan. Boleh. Naikkan. Ni belum lengkap lagi ya. Menara kedua belum lengkap. Awak dah pegang. Kemudian awak pegang menara ketiga. Awak naikkan serentak. Ini tak boleh. Batal. Kalau macam mana sekali pun, kena lengkapkan dulu menara ketiga ni, baru boleh lengkapkan. Menara kedua ni baru boleh lengkapkan. Untuk turun sahaja yang dibenarkan begini. Turunkan, ni naik. Tak satu lagi. Ni je yang dibenarkan. Okay, Seterusnya, ketika awak tengah main, tengah susun, tiba-tiba cawan jatuh ke bawah. Awak tak boleh minta bantu orang lain ambil. Awak sendiri yang kena ambil. Memang lambat. Kalau jatuh jauh-jauh. Memang kita boleh ambil. Okey, ketika jatuh cawan macam ni, jangan sesekali. Contohlah, kalau awak tengah main kan, cawan jatuh kan. Awak gabrak, awak stop masa. Betul kan balik, masa start. On balik masa. Tak boleh. Pandai. Kalau boleh tahu faham. Kalau boleh jatuh macam mana pun, masa tu biarkan je berjalan. Biarkan je berjalan. Awak ada lagi, awak kan ada 3 percubaan kan. Percubaan satu awak dah terbuang masa dengan cawan jatuh ke apa ke, depan ke yang macam tadi awak nak betulkan kedudukan cawan tu, tak apa. Awak ada lagi 2 percubaan. Jangan gabrak. Tapi biasanya kalau dah satu buat slack kan, dua ni mesti akan ada masalah. Dia akan ganggu awak punya emosi. Jadi awak kena buat betul-betul. Okay?
Okey, seterusnya tentang permainan semasa cycle. Okey, semasa cycle, kesalahan yang pelajar selalu buat. Ini yang last cycle awak naikkan ni. Kesalahan yang biasa pelajar buatlah. Ni masa diturunkan. Jawapan ketiga ni kan macam dia cakap begini, benda satu kan. Biasa kesalahan-kesalahan yang budak buat, benda satu begini ketiga. Ini memang ada. Okey, ni antara kesalahan-kesalahan yang dibuat. Satu ke tiga tak boleh. Tiga ke satu saja yang digunakan. Tapi kalau kita mula dari sini cikgu ni, kalau mula daripada sini tak ada masalah. Tak masalah. Okey, ni masalah ni. Okey, yang ni biasa pun pelajar buat kesalahan. Dia turun macam ni. Dia asingkan, lepas tu baru dia satukan. Yang ni tak boleh. Patah. Dia macam mana sekalipun kena naik, kena satukan sama-sama. Usai. Kena satukan sama-sama. Oh. Boleh. Kalau saya rasa panjang. Yang seterusnya finishing tu kena buat sama-sama. Kesalahan yang seterusnya yang ni. Yang biasa banyak berlaku. Macam ni. Biasa banyak berlaku. Okey, yang ni kena hati-hatilah. Okey, sekejap. Okey, masa awak tengah susun ni, kan? Ni nak pergi satu-satu ni. Awak tertinggal ni satu. Tak apa. Ni gini kan dia dah. Cuba. Tak ada masalah. Ini tak ada masalah. Okey, jangan alamak, tinggal satu lah. Tak apa lah, biar kan dia. Dan dia masa. Okey. Itu adalah kesalahan lagi lah. Biasanya kalau bila bermain secara bersemuka, pengadil tengok kita bermain, awak main laju tu, kesalahan-kesalahan kecil biasanya jarang dinampak. Kesalahan-kesalahan besar ni macam biasanya salah mula masa nak downstep. Awak mula di sini, tapi awak downstep sebelah sini. Downstep di arah yang berlawanan. Kemudian kesalahan yang biasa yang nampak oleh pengadil, cawan terjatuh, awak tak betulkan balik. Itu biasa nampak. Kalau kesalahan-kesalahan kecil macam off record. Macam apa? Hands to stack tu biasanya yang ni yang hands to stack tu maksudnya dua tangan ni turun serentak tu. Apa naik sama-sama tu. Yang susun cawan dua tangan tu sama-sama. Menara satu tak siap lagi, menara tiga dah buat dulu sama-sama. Itu biasanya jaranglah pengadil nak kesan. Tapi kalau yang betul-betul power je boleh kesan. Maksudnya benda tu laju, dia tak nampak. Dia laju, dia tak nampak. Kecuali kalau rakaman. Kalau rakaman memang tak boleh nak apa lah, sebab dia boleh slow motion. Itu tak boleh nak tolong. Okay. Ada apa pertanyaan? Tak ada. Okay, kalau tak ada, kita bersedia dengan ni lah. Latihan.